Ini kita tengok betapa relaxnya burung merbuk ni. Bersarang rendah, bertelur, mengeram. Dan sekarang ni menetas dah ada anak 2 ekor. Hari-hari tengok. Ni teman ambil video, tengok dia tak lari. Anak dia ada 2 ekor. Tu dia. Tu dia. Tu dia. Tu dia. Tengok tu. Nampak? Tu dia. Bunyi bagus. Yang jantan ni bunyi bagus, yang betina bunyi bagus. Tentu anak dia bagus kan. Dia tak lari. Teman siapkan payung dia. Takut dia hujan, panas. Betul di bawah ni teman tabur makan, barang makan dia. Betul ada kesan. Buat bekas air. Bawah tu. Tu dia bekas air tu. Mana dia tak jauh lah. Cari makan. Minum. Tu dia. Siap lah. Ada payung sekali tu dia. Tak ada kena hujan, panas. Dia tak lari. Ini jarak dia lebih kurang dalam sekaki je. 10 inci teman ambil video. Dia tak lari. Okey, terima kasih.